Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 adalah 12,014 kes, iaitu bersamaan dengan 66.3% daripada jumlah keseluruhan kes. Pecahan kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 mengikut negeri adalah seperti berikut, iaitu di negeri Kedah 226 kes, di Sabah 111 kes, di Selangor 50 kes, di Terengganu 8 kes, di Johor 7 kes, di Negeri Sembilan 6 kes dan di Pahang 1 kes. Sehingga 15 Oktober 2020 jam 12 tengah hari, sebanyak 589 kes baru telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 18,129 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah 5,945 kes. Kesemua mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Jika dilihat pecahan utama jumlah kes hari ini, negeri Sabah masih mencatatkan jumlah kes tertinggi, iaitu 304 kes bersamaan dengan 51.6%. Secara keseluruhan, sebanyak 91 kes, iaitu 15.4% pada hari ini adalah daripada kluster Tembok, kluster penjara Reman dan kluster penjara Seberang Perai. Kes-kes ini sememangnya terasing di dalam penjara. Negeri-negeri di Lembah Kelang pula merangkumi 27.2% daripada jumlah keseluruhan kes, iaitu negeri Selangor mencatatkan 150 kes, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 9 kes dan wilayah Persekutuan Putrajaya 1 kes. Ingin dimaklumkan, daripada 589 kes baru yang dilaporkan hari ini, terdapat 3 kes import yang telah mendapat jangkitan dari luar negara yang kesemuanya melibatkan bukan warga negara Malaysia, iaitu dari negara Indonesia 2 kes dan negara Ukraine 1 kes.